Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami daripada tim BPL Politik Penawar Lapis ingin menyusul 10 jari mohon maaf kepada semua daripada orang berhubung kaki seandainya ada salah silap dan selamat hari raya maaf dan tidak batin. Tim BPL, hai. Misi kami adalah membantu pesakit meningkatkan kualiti hidup, membantu pesakit mengelakkan komplikasi penyakit, membantu mengurangkan kos perubatan hospital kerajaan. Value kami agama, agama, agama. Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar. Nabi Muhammad junjungan kami, solat kepentingan kami. Kami bersedia proaktif, proaktif, proaktif. Kami positif. Kami bagi tugas bersama bersih kemas keutamaan kami. Kami utamakan pesakit, pesakit, pesakit. Mereka semua VIP kami. Mereka selesa kami gembira.